国会一家议院今天也谈到了马航 MH370 的搜索任务。那政府正在和海底勘探公司海洋无限来谈判，在南印度洋一个全新的地点来搜寻客机的残骸，而同样是采取没找到就不收费的原则。至于沙拉越政府收购马航飞翼航空的计划，估计今年内就会有定案。MH370 客机失踪10周年，可是政府的一贯立场就是，只要有真实可信的新线索，就会一直找下去。交通部长陆兆福今天在国会证实，政府6月开始和海底勘探公司海洋无限谈判，在南印度洋大约15000平方公里的新地点搜寻客机残骸，对方定价7000万美元，大约3亿500万令吉，这和2018年的价钱一样。当时采用没找到就不收费的原则，所以不用付钱。这次也一样。Mengikut prinsip no fine no fee, kerajaan Malaysia tidak perlu mengeluarkan sebarang bayaran kepada syarikat ini sekiranya tiada sebarang bangkai pesawat yang ditemui. Lokasi kawasan pencarian baru yang dicadangkan oleh syarikat Ocean Infinity adalah berasaskan kepada maklumat serta analisis data terkini yang telah dibuat oleh pakar-pakar dan penyelidik yang dirujuk oleh syarikat tersebut.Cadangan operasi pencarian oleh Ocean Infinity ialah cadangan yang kukuh ataupun kredibel dan boleh dipertimbangkan oleh kerajaan selaku negara pendaftaran pesawat MH370. 陆兆福强调，一旦有定案就会公开宣布。至于家属赔偿方面，他坦言马航该付的都已经付了，只是有少数家属因为个人原因拒绝领取款项。Deadline untuk mereka telah pun berlalu, tetapi Kementerian Pengangkutan mengambil satu sikap bahawa sekiranya mereka masih berharap ataupun mereka sanggup untuk menerima bayaran tersebut, kita terbuka untuk berbincang dan menjadi pengantara antara pihak syarikat penerbangan dengan pihak NOK. Tetapi setakat ini memang ada sebilangan kecil yang tak sanggup atas beberapa sebab peribadi mereka. Mereka merasakan bahawa mungkin mereka masih ada harapan untuk menerima kepulangan.至于沙拉越政府收购马航飞翼航空，部长透露谈判还在进行中，未来几个星期还有一连串会议，可是双方放眼今年内有定案。陆兆福有信心沙拉越政府接管后不会影响郊区的服务和机票补贴，因为这是沙拉越政府的承诺。